Ada. Komen sikit. Hari ini kita try motor Kawasaki Kips 150 Assalamualaikum dan check it out. Projek hari ni kita buat sikit benda yang baru ambil. Cover set asal dia lampu petak ni dah modify. Setting asal owner motor ni long kau-kau punya. Badan aku tak boleh bawa. Kita bagi maximum sprocket size. Lantai tak payah potong. Cari setting dia dulu. Ni double stand dari Carousel Dia tak dapat benda ni. Harga pun boleh tahan. Double stand kena pakai perut exhaust standard. Right pun boleh tenang-tenang, jangan risau. Standard itu indah. Standard itu indah. Kita restore sikit-sikit. Setting kalis roadblock. Tapi geng, chamber juga best. Letang ni pun dah reput Awet-awet ni dulu semua ada colour. Tapi diorang semua ni dah di mamah usia lah. Kesian. Kita nanti pun satu hari nanti macam tu lah. Mereka masih ada rupa. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Barang pun aku ambil kat Carousel jugalah. Zoom sikit. Assalamualaikum tuan. Standard ni tuan, standard ni. Oh, standard. Okey, standard. Jalan. Okey, assalamualaikum. Prank. Mana-mana motor pun kalau aku baru ambil, ini wajib kelas coolant.
you all. We love you all. You guys are so awesome. It's time to play our last song for today. Jimat-jimat je. Burn rubber, not your soul, baby. Burn rubber, not your soul. Sampai sini saja perkongsian kali ini. Aku dekat 55 City Motorsport Glen Mary. Ni motor dia. Sini banyak jual tayar Dia punya servis memang cermat. Alright gang, thank you for watching. Assalamualaikum.